Salam sejahtera, kita ke laporan Detik Niaga. Ringgit dijangka diniagakan rendah berbanding dolar Amerika minggu ini. Berikutan ketidaktentuan siling hutang Amerika Syarikat yang boleh membantu mengukuhkan dolar. Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Muhammad Afzal Nizam Abdul Rasid percaya ringgit akan diniagakan sekitar 4.46 hingga 4.47 berikutan paras rintangan pada 4.4872. Katanya dolar Amerika mungkin mendapat manfaat daripada statusnya sebagai aset selamat kerana isu siling hutang memberi gambaran bahawa risiko keingkaran pelunasan oleh kerajaan Amerika Syarikat telah meningkat. Minggu lalu, Bank Negara turut mengumumkan ekonomi Malaysia mencatatkan pengembangan sebanyak 5.6% pada suku pertama 2023 didorong oleh perbelanjaan sektor swasta. Bagaimanapun, ringgit diniagakan kebanyakannya rendah berbanding sekumpulan mata wang utama kecuali euro. Pagi tadi, ringgit diniagakan rendah pada 4.492 berbanding dolar Amerika daripada 4.4765 yang direkod Jumaat lalu. FBM KLCI dijangka tidak mengalami banyak perubahan dan diniagakan pada kecenderungan menurun minggu ini tanpa kehadiran pemangkit baru. Penganalisis kanan Malaysia Securities Kenneth Leong berkata, risiko aliran menurun dikekang oleh paras sokongan segera pada 1413, manakala paras rintangan segera pada 1437. Pelabur juga mungkin memantau perkembangan pengumuman pendapatan korporat yang akan datang di Bursa Malaysia. Ini selain jangkaan bahawa saham berkaitan pelancongan akan menerima manfaat daripada pembukaan semula sempadan China. Sementara itu, Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trade Tong Pak Leng berkata, di peringkat tempatan, beliau meramalkan belian semasa harga rendah akan berlaku disebabkan penilaian yang murah bagi saham tempatan. Pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia diniaga tinggi naik 1.78 mata kepada 1,424.70. Dalam pada itu, Bursa Utama Asia diniaga pada aliran lemah pada sesi awal dagangan pagi tadi. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan assalamualaikum.